After using this for a few weeks now, I realized that my skin has improved so much. Dia punya texture lembut pada kulit. Selepas kita basuh tu, kita akan dapat rasa instant glowing. Just need 2 minutes to do all the job. Produk ni juga, dia membuangkan sel kulit mati. Ragat saya dah makin pudar.